Ini jemu ke belagak. Dan tak talang. Orang ni ada isi ya. Pari, pari, pari. Di belakang. Di belakang. Macam pari je dah. Nekan ni macam jahat ni. Pari. Pari. Kompong pari. Duduk bawah tak. Duduk bawah. Pari. Pari. Pari dah. Ruang tasik. Paling kuat pun ruang tasik. Tak bisa naik pari ni. Teka, teka. Apa? Teka, teka. Teka. 10 ribu, 10 ribu, 10 ribu. Teka, teka. Ikan apa tu? Jahal 18 kilo. Jangan macam tu. Dia mesti pari ni. Dia dapat ruang air dia tak boleh naik. Pi, kau tak rokok pi? Ada. Tak ada datang pi. Kau ada rokok lu, aduh. Aduh, lambat ni pari ni. Aku punya spare part entah mana terabur. Wan, Wan senyum Wan. Pari, pari. Jahan, jahan. Pari. Jahan ada telur. Telur aku punya. Eh. Hari Ahad pagi, lepas tengah, lepas tengah. Umpan tambahan. Kau pusing lah. Sekejap, sekejap, sekejap. Kau ambil aku angkat enjin. Kau angkat enjin. Lampu.
Hooknya tak kuat lah. Hooknya tak kuat. Tengok tak, kalau tu boleh buat cangkuk je. Buat tahan dia je. Dengan penuh kegairahan, dengan penuh keterujaan, duduan. Kampung Pari ni. Pari. Kampung Pari. Pari. Parian. Cangkuk hidung dia jangan tu angkat, lembik ni. Pusing, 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 pusing. Main pusing-pusing. Kanan, kiri, kanan. Yo, dia lepak lu. Sini. So. Kau ke depan, ke depan, man. Ke depan, bawa ke depan. Bawa ke depan. Kat belakang macam mana nak cangkuk. Tu dia. Cangkuk dong. Lubang dia. Ah, cangkuk pegang dulu. Boleh angkat tu? Belang kat tu. Try. Tembus pula mata dia. Try. Bismillahirrahmanirrahim. Ikut dia, bang. Alhamdulillah. Ikut kaki dia. Kamera. Alhamdulillah. Robi apa? Alpasu 6000. Road Lemak GCF. Big game punya, eh. Mantap.